Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ini hunting baru. Dah sampai Lotus Elise spot McDonald's. Ada lampu bawah kat sini, guys. Tapi bateri dia dah habis. Tapi kena tukar bateri lah, guys. Kalau custom. Ada lampu, guys, kat sini. Ni, jom kita buka. Tapi belum unboxing. Kereta baru, guys. Ini McDonald's tahun 2004 kat sini, guys. Ada lampu bawah, guys. 2004 McDonald's. This is a new hunting, eh. Tak boleh buka, guys. Tak ada benda stick. Sekejap. Ni kereta baru, guys. Dari ni Shopee McDonald's, tapi bateri dia dah habis. Dah lama, guys. Besi. Awak dah, guys. Ada lampu. Lampu ni. Tok lampu ni, guys. Lotus Elise. Nice. Kereta baru. Ada lampu bawah neon kat sini, tapi bateri dah habis lah. Dah lama dah ni. Kalau nak tukar.